Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Bertemu kita kembali bersama dengan Cikgu Nora dalam kelas Perniagaan Tingkatan 5. Hari ini kita akan membincangkan bab 5, Persediaan Menjadi Usahawan, dan fokus kita ialah 5.0 Pengenalan dan juga 5.1 Ciri-ciri Kepribadian Seorang Usahawan. Ada 13 ciri seorang usahawan yang berjaya. Dan topik ini ada pada muka surat 134 hingga 139 dalam buku teks. Diharapkan murid-murid telah bersedia untuk belajar. Jom masuk kelas. Objektif pembelajaran, pada akhir pembelajaran murid dijangka akan dapat menyenaraikan 13 ciri kepribadian seorang usahawan. Kriteria kejayaan, murid dapat mengenal pasti ciri kepribadian seorang usahawan berdasarkan situasi yang diberi. Berdasarkan kes yang diberi, murid dapat kenal pasti apa ciri usahawan tersebut. Murid-murid, sebelum kita bercakap tentang ciri kepribadian seorang usahawan, mari kita kenali dulu siapa itu yang dikatakan sebagai usahawan. Usahawan merupakan individu atau kumpulan individu yang berterusan menubuhkan atau menerajui perniagaan serta mengembangkannya. Bermaksud, usahawan ini adalah orang yang dia menubuhkan ataupun kalau dia tak menubuhkan perniagaan itu, dia yang menerajui, dia yang mengetuai sesebuah perniagaan itu dan dia jugalah yang mengembangkan sesebuah perniagaan tersebut. Ada 13 ciri kepribadian seorang usahawan. Yang pertama, berani mengambil risiko. Yang kedua, kreatif dan inovatif. Yang ketiga, tabah. Yang keempat, yakin dan optimistik. Yang kelima, berinisiatif dan bertanggungjawab. Yang keenam, komitmen yang tinggi. Yang ketujuh, pandai mengambil peluang. Yang kelapan, berfikiran positif untuk berjaya. Yang kesembilan, berkebolehan menentukan visi dan misi. Yang ke-10, berani untuk gagal. Yang ke-11, semangat sepasukan. Yang ke-12, berdikari. Dan yang ke-13, fleksibel. Ciri kepribadian usahawan yang pertama ialah berani mengambil risiko. Usahawan yang berani mengambil risiko mempunyai keyakinan untuk menghadapi ketidakpastian, membuat keputusan dan mengambil tindakan untuk memajukan perniagaannya. Bermaksud, kalau ada risiko, dia tahu apa tindakan yang patut dibuat untuk memajukan perniagaannya. Usahawan perlu bijak mengurus risiko dengan baik. Kerana apa? Kerana ini akan menentukan kadar keuntungan perniagaan. Sebagai contoh, Datuk Wira Dr. Maznah Hamid yang merupakan pengurusi eksekutif kumpulan Security Force, iaitu merupakan seorang usahawan yang menerima cabaran dengan menubuhkan syarikat kawalan keselamatan yang majoritinya diceburi oleh kaum lelaki. Ciri yang kedua ialah kreatif dan inovatif. Usahawan yang kreatif bermaksud dia boleh mencipta sesuatu yang baru bagi memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Usahawan yang bersifat inovatif pula bermaksud dia boleh mengubah suai barangan yang sedia ada supaya lebih berkualiti, lebih menarik dan dapat bersaing dalam pasaran sedia ada. Sebagai contoh, Puan Azian Mahmud, pengarah urusan taharah Global Malaysia Senyap Berhad yang merupakan pengeluar produk sabun taharah yang mengandungi 90% tanah liat yang boleh digunakan untuk merawat penyakit kulit dan membasuh sayur-sayuran serta baju. Ciri yang ketiga ialah tabah. Usahawan yang tabah tidak akan jemu dan berputus asa menghadapi cabaran. Usahawan juga tidak akan takut untuk menghadapi kesusahan dalam perniagaan sehingga mencapai kejayaan. Sebagai contoh, Puan Zarina Muhyiddin, pemilik Zarlis Events and Management Senyap Berhad yang pernah gagal dalam perniagaan lamanya, kini beliau berjaya dengan perniagaan catering perkahwinan miliknya. Ciri yang keempat iaitu yakin diri dan optimistik. Usahawan perlu mempunyai sifat yakin dengan kebolehan diri untuk menghadapi cabaran dan mempunyai pandangan yang terbuka terhadap kegagalan. Usahawan perlu sentiasa berfikir mencari jalan penyelesaian bagi mencapai kejayaan dalam perniagaannya. Sebagai contoh, Datuk Yusof Aslam, seorang usahawan yang berjaya dalam bidang perfilman kerana sifat yakin diri dan optimistik yang ada pada dirinya. Ciri yang kelima iaitu berinisiatif dan bertanggungjawab. Inisiatif bermaksud sikap seseorang yang melakukan sesuatu perkara secara proaktif yang mana dia akan memikirkan dahulu sesuatu perkara itu sedalam-dalamnya sebelum mengambil tindakan. Usahawan akan giat berusaha bagi mengembangkan kehidupan serta sentiasa mencari idea baru untuk mengembangkan perniagaannya. Sebagai contoh, Puan Faiza Bawumi Said Ahmad, pengarah urusan syarikat Faiza Senyap Berhad
pernah pergi dari satu kedai ke satu kedai yang lain untuk mendapatkan maklum balas sama ada peniaga akan membeli atau tidak berasnya jika beliau menjualnya. Berdasarkan respon yang positif, barulah beliau memohon lesen pemborong beras dan menjual pelbagai jenis beras. Ciri yang keenam iaitu komitmen yang tinggi. Usahawan perlu menunjukkan komitmen dan keazaman yang tinggi untuk memajukan perniagaannya. Komitmen bermaksud memberikan sepenuh tenaga bersungguh-sungguh untuk melakukan sesuatu. Komitmen yang tinggi adalah salah satu bentuk kesepakatan yang dibuat oleh seseorang terhadap dirinya sendiri atau dengan orang lain. Komitmen ini perlu jelas, perlu terarah dan berorientasikan kemajuan dan perlu dijaga sehingga mencapai kejayaan. Sebagai contoh, Anthony Tan dan Tan Hui Ling merupakan pencipta aplikasi popular Grab. Bagi memberi komitmen yang tinggi kepada perniagaan, mereka telah berhenti dari menguruskan perniagaan keluarga serta pekerjaan sedia ada untuk menumpukan perhatian, tenaga dan masa dalam membangunkan perniagaan Grab. Hasil daripada usaha mereka, Grab telah beroperasi di negara-negara Asia Tenggara dan menyediakan perkhidmatan MyTaxi, GrabCar dan GrabShare. Ciri yang ketujuh, pandai mengambil peluang. Usahawan akan sentiasa mencari dan pandai merebut peluang perniagaan yang wujud daripada perubahan dalam persekitaran perniagaan. Sebagai contoh, saudari Hazika Nurul Huda binti Harun, seorang gadis orang Kelainan Upaya, berani mengambil peluang untuk mengusahakan perniagaan kuih bulan halal bagi dipasarkan kepada pengguna Muslim. Beliau pandai mengambil peluang dalam perniagaan kerana sebelum ini, pasaran untuk kuih bulan hanya dipelopori oleh masyarakat China. Yang kelapan, berfikiran positif untuk berjaya. Kejayaan merupakan motivasi utama untuk seseorang usahawan itu. Usahawan yang berfikiran positif akan dapat menyelesaikan masalah dan halangan yang dihadapinya. Sebagai contoh, Nur Amirah Maulad Abdullah, penerima anugerah ikon usahawan tahunan bawah 30-an 2017, anjuran Niaga Times, tidak mudah berpuas hati dengan apa yang dikecapinya, malah beliau berjaya membuktikan bahawa setiap individu mampu mencapai kejayaan yang diimpikan asalkan mempunyai semangat dan keazaman yang tinggi. Yang kesembilan, kebolehan menentukan visi dan misi. Usahawan perlu bijak menentukan visi dan misi perniagaannya. Kerana apa? Kerana perkara ini akan menentukan hala tuju perniagaan dan akan memberi panduan dalam merancang kejayaan perniagaan. Kalau dah ada visi dan misi yang jelas, barulah pihak pentadbiran, pengurusan, pekerja dah tahu apa matlamat sesebuah perniagaan itu, barulah mereka boleh merancang apa strategi nak buat untuk mencapai matlamat tersebut. Sebagai contoh, Datuk Wan Muhammad Sani Saleh atau dikenali sebagai Datuk Sani merupakan pengasas dan pengarah urusan kumpulan syarikat Sani United Berhad dan antara anak syarikatnya ialah Sani Express Nen Berhad, iaitu sebuah syarikat pengangkutan awam yang memiliki jumlah bas ekspres dua tingkat terbesar di Malaysia. Murid-murid mesti pernah nampak bas ni. Beliau menetapkan visi utama perniagaannya ialah memperkukuhkan jenama Sani melalui perniagaan Sani Express Nen Berhad, Sani Hotels Nen Berhad, Sani Engineering Nen Berhad dan sebagainya. Ciri yang ke-10, berani untuk gagal. Usahawan perlu bersikap berani menghadapi kegagalan dan menganggap kegagalan sebagai suatu pengajaran yang berharga kepadanya. Usahawan tidak mudah putus asa, sebaliknya bersifat terbuka terhadap setiap ujian dalam dunia perniagaan. Sebagai contoh, pada 28 Disember 2014, pesawat AirAsia telah terhempas di Selat Karimata, Indonesia dan telah mengorbankan semua penumpang. Tan Sri Tony Fernandez selaku Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan AirAsia telah menghadapi persepsi orang ramai yang mengatakan AirAsia adalah punca kejadian tersebut dan memandang rendah terhadap kemampuan AirAsia. Beliau tidak berkecil hati tetapi menganggap kemalangan tersebut sebagai pengajaran dan mengambil langkah penambahbaikan untuk mencegah kejadian kemalangan pada masa akan datang. Ciri yang ke-11 iaitu semangat sepasukan. Kriteria ini melibatkan kerjasama pihak yang mempunyai kemahiran dan pengalaman untuk mencapai matlamat yang sama. Apabila perniagaan mengamalkan semangat sepasukan dalam menghasilkan produk, hasilnya produk akan lebih berkualiti daripada hasil kerja secara individu. Sebagai contoh,
Tuan Haji Burhanuddin bin Mat Razzi merupakan pemilik dan pengarah urusan Last Compact Productions dan Berhad, iaitu sebuah syarikat yang terkenal dengan tayangan animasi Upin dan Ipin. Tayangan animasi tersebut yang berlatar budayakan budaya kampung di Malaysia ini telah mendapat sambutan pada peringkat pasaran tempatan dan antarabangsa. Kejayaan tersebut adalah hasil daripada penerapan konsep kerja sepasukan dalam pengurusan syarikat. Walaupun setiap pekerja mempunyai pengetahuan, kemahiran serta kepakaran yang berbeza, mereka memainkan peranan untuk menyumbangkan idea dan usaha dalam kerja sepasukan bagi menghasilkan filem animasi yang menarik. Ciri ke-12 iaitu berdikari. Usahawan yang berdikari, dia tidak akan bergantung kepada orang lain ataupun mengharapkan pertolongan orang sewaktu melakukan sesuatu. Sebagai contoh, saudara Khairul Gibran Yahaya yang merupakan usahawan tani generasi baru yang menyahut seruan kerajaan untuk memperkasa bidang pertanian yang diangkat menjadi komponen penting dalam rancangan Malaysia ke-9, beliau seorang yang berdikari kerana telah mengusahakan projek tanaman sayur-sayurannya secara sendirian tanpa bantuan kerajaan. Ciri yang terakhir iaitu fleksibel. Usahawan perlu berkebolehan menukar cara dan menyesuaikan pendekatan perniagaannya dengan situasi serta keadaan tertentu. Contohnya macam situasi sekarang, perniagaan secara atas talian lebih menjadi daya tarikan kepada pengguna sebab lebih mudah, lebih jimat masa. Dan contoh dalam buku teks kamu ialah Fashion Valet merupakan sebuah perniagaan fashion dalam talian yang terawal di Malaysia yang telah diasaskan oleh Datin Vivi Sofinas binti Yusof atau lebih dikenali sebagai Vivi Yusof. Beliau telah mengasaskan laman web e-dagang iaitu fashionvalet.com yang dikenali dalam dan luar negara. Keadaan ini bertepatan dengan gaya hidup rakyat Malaysia yang menginginkan suatu perkhidmatan beli-belah yang boleh memudahkan mereka. Murid-murid, mari kita cuba jawab soalan berkaitan topik ini. Kita lihat soalan pertama, maklumat berikut berkaitan dengan ciri usahawan. Jadi kita fokus kepada 13 ciri usahawan tu. Apa agaknya cirinya? Seseorang yang mengubah suai sesuatu produk kepada yang lebih berkualiti. Kata kuncinya di sini ialah mengubah suai sesuatu produk. Dia ubah suai kepada lebih berkualiti, kepada produk yang lebih baik. Jadi mengubah suai di sini ialah kata kunci yang paling penting. Apakah ciri usahawan tersebut? A. Kreatif, B. Inovatif, C. Teknologi dan D. Fleksibel. Mana satu? Ya, betul. Jawapannya ialah inovatif. Di mana inovatif ialah apabila dia mengubah suai sesuatu produk. Tetapi kalau mencipta, dia menjadi, jawapannya ialah kreatif. Kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Soalan kedua, antara berikut situasi manakah menunjukkan ciri-ciri usahawan yang pandai mengambil peluang perniagaan? Kita gariskan ataupun kita highlightkan clue soalan iaitu ciri usahawan yang pandai mengambil peluang. Mengambil peluang perniagaan, apa dia? A. Puan Hafizah menambahkan stok buku di kedainya. B. Encik John merasmikan cawangan baru perniagaannya. Ini juga tak ada apa-apa. Yang A ni tadi pun tak ada apa-apa yang menunjukkan ciri usahawan. C. Encik Latif melantik dua orang pengurus pemasaran di syarikatnya. D. Puan Anita membuka pusat asuhan kanak-kanak di kawasan perumahan baru. Kalau kita lihat di sini, dia buka pusat asuhan kanak-kanak di kawasan perumahan yang baru. Maksudnya belum ada, mungkin tak ramai lagi orang buka pusat asuhan, jadi dia ambil peluang, ambil inisiatif untuk buka pusat asuhan kanak-kanak di situ kerana tak lama selepas tu mungkin akan ada lebih ramai penduduk di kawasan tersebut. Jadi kita nampak di sini, ini ialah ciri pandai mengambil peluang. Jadi kita bulatkan, inilah jawapannya. Baik, kita tengok satu lagi soalan yang seterusnya. Mari kita lihat soalan yang ketiga, dan soalan ketiga ini adalah berdasarkan kes. Maklumat berikut berkaitan dengan ciri-ciri kepribadian usahawan. Seorang pemaju perumahan pernah mengalami kegagalan. Dia pernah gagal semasa kegawatan ekonomi. Tetapi beliau masih berusaha untuk menyiapkan projek yang terbengkalai. Kat sini kita boleh nampak ada clue. Beliau masih berusaha untuk menyiapkan projek tersebut. Bermaksud walaupun dia mengalami masalah, tetapi dia masih
siapkan juga projek yang diamanahkan kepadanya. Beliau menghadapi kemungkinan perumahan tersebut tidak dapat dijual dan terpaksa menanggung kerugian. Dia tahu dia mungkin akan mengalami kerugian tetapi dia masih menjalankan amanah iaitu tugasan yang diberikan kepadanya iaitu menyiapkan projek tersebut. Berdasarkan penyataan di atas, apakah ciri-ciri kepribadian usahawan tersebut? A. Tabah. B. Berani mengambil risiko. C. Pandai mengambil peluang. Atau D. Berinisiatif dan bertanggungjawab. Antara empat ni, yang mana satu? Ya, jawapan yang betul ialah D. Pandai nampaknya. Terima kasih murid-murid kerana telah menonton video ini sehingga selesai. Diharapkan murid-murid mendapat manfaat daripada video ini dan diharapkan murid-murid terus belajar. Selamat maju jaya, teruskan usaha. Jumpa lagi pada pembelajaran akan datang.